Tempat minum je banyak. Tepi jalan mana-mana saya minum. Dia halal. Halal. Dia lah halal. Toyibah lagi. Aku halal. Toyibah lagi. Sebab tu dia tak ada undang-undang ni. Hari tu dalam TV 24 jam jalan arak je. Agak paling laku dia tiga punya ni arak. Buat terhidup gam sih. Ni kalau dia bawa apa kat situ tu itu terhidup. Bau dia macam bau apa. Kau pernah mabuk tak? Tak adalah. Wah, jadi bangsa soalan. Pahit dah benda tu. Baik sangat. Pahit. Jackie. Sponge? Beauty? Buffet? Beauty? Buffet? Tak tahu kenapa orang suka sebab dia pahit. Kecuali kalau wine tu memang sebab dia daripada buah kan. Itu yang minum ada kedai lawa. Ni apa ni? Kaki kau. Oh, beras punya ni yang bulat-bulat yang macam Melaka kan. Paling important lah Melaka jual. Yang minum keluar lah kat bilik ada. Minum ni kat mana? Oh, happening apa ni? Dengan gula. Dengan gula tu. Rasa gula.